Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Siti Masya Ashikin binti Mama Senun, selaku Ketua Program Malam Tradisional Umsa bagi tahun 2023. Program Malam Tradisional Umsa ialah majlis makan malam yang bertemakan tradisional. Program ini telah diadakan di Dewan Aspirasi dan telah berlangsung pada 4 Julai 2023. Program ini telah mendapat sambutan seramai 205 orang pelajar dan juga pencara daripada kos pengurusan dan teknologi pejabat. Akhir sekali, program ini tamat dengan jayanya atas bimbingan Puan Nur Ulfa binti Abdul Aziz selaku penasihat satu UMSA. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Siti Masya Ashikin selaku Ketua Program Malam Tradisional UMSA. Perkenalkan diri. Hai, saya Anda Iman dan saya merupakan salah seorang daripada yang menyertai Bina UMSA yang telah diadakan pada baru-baru ini. Boleh saya nak tanya beberapa soalan mengenai awak ni yang telah menyertai program ini? Boleh tanya? Ya, boleh. Okay. Adakah program ini sesuai diadakan? Ya, bagi saya program ini sesuai diadakan sebab bagi mengelak lagi hubungan antara sesama ahli kelab UMSA, terutamanya UMSA dan juga tak lupa juga kepada selain daripada ahli UMSA, dan dengan melalui program ini mereka akan dapat menali lagi dengan sesama sendiri dengan dalam, dan juga dapat buat kenangan, menggambar, foto-foto dan sebagainya. Soalan seterusnya, adakah program ini menarik? Ya, bagi saya menarik. Baru-baru ini, semasa dinaik ke diadakan, kami juga dapat mendapat seperti di awal majlis, tukar majlis, terdapat beberapa pertunjukan yang menarik, iaitu seperti silat dan juga menyanyi. Dan itu sangatlah bagi saya menarik dan juga agak sedap ditengok. Okey, faham. Okey, penjawab. Program ini patut ke diadakan pada masa akan datang? Ya, yeah, saya rasa program ini patut diadakan. Kalau boleh pada setiap tahun. Tapi boleh buat melalui tema yang berbeza. Kalau contohnya tahun ini, dari saya ini, kita dah buat tema tradisional. Mungkin pada saya yang akan datang boleh buat tema Arabian, Arab Korea dan sebagainya. Okey, terima kasih. Terima kasih. Okey, terima kasih.